Saya rasa semua sudah maklum adalah perpustakaan Tuan Abdul Razak, Universiti Teknologi Malang. Perpustakaan Tuan Abdul Razak telah berjaya menghasilkan beberapa projek inovasi yang telah mendapat piktirafan luar negara. Di antara kejayaan cemerlang mereka, mereka memungut pingat emas di Seoul, Korea 2008 dengan projek mereka Computer Lab Information System. Mereka juga dapat pingat perak di London 2008 dengan projek mereka Library Automated Self-Charging Machine. Mereka juga dapat pingat gangsa di Geneva 2008 dengan My Flexi Locker. Mereka juga dapat pingat gangsa di Geneva 2008 dengan Castor Wheel Trolley. Kesemua perpustakaan Tuan Abdul Razak amat terselah, dan bukan sahaja itu yang mereka cemerlang, mereka juga menerajui kempen ke arah universiti pendidikan di kalangan fakulti-fakulti di UiTM dengan mengadakan ceramah, taklimat dan bengkel tentang kepentingan jurnal berindeks citation article dalam jurnal impak tinggi oleh tenaga akademik. Mereka juga telah membuat inovasi bagi beberapa perkhidmatan dalam talian yang boleh dicontohi oleh fakulti-fakulti lain dan juga perpustakaan-perpustakaan lain. Mereka mengadakan perkhidmatan foto pustaka Memory Corporate My Asset Data Bridging Virtual Tour. Kita lihat perpustakaan Tuan Abdul Razak UiTM Shah Alam. Silakan. Shout out.